Beng. Oh, Beng. Jom belajar. Konduktor dan penebat. Konduktor. Apa itu konduktor? Konduktor ialah bahan yang membenarkan arus elektrik mengalir melaluinya. Lihat, duit shilling ialah objek konduktor. Konduktor membolehkan mentol menyala. Contoh objek konduktor ialah duit shilling, kunci, sudu besi, paku, jarum dan pin. Penebat. Apa itu penebat? Penebat ialah bahan yang tidak membenarkan arus elektrik mengalir melaluinya. Lihat, batang aiskrim ialah objek penebat. Apabila disambungkan, mentol tidak menyala. Oh, no. Contoh objek penebat, batang aiskrim, penyedut minuman, kertas, gelas kaca, topeng muka, pensel dan kapas. Perbezaan konduktor dan penebat. Konduktor ialah bahan yang membenarkan arus elektrik mengalir melaluinya. Biasanya, konduktor ialah objek besi. Manakala penebat ialah objek yang tidak membenarkan arus elektrik melaluinya. Jadi, apabila diuji dengan mentol, litar yang menyambungkan objek konduktor akan menyalakan mentol. Manakala, litar yang disambungkan dengan objek penebat tidak dapat menyalakan mentol. Kesimpulannya, konduktor boleh menggantikan fungsi suis dalam sebuah litar lengkap.